FBI Live. Wow. Wow. Mana gua apa? Haruskah? Ma ai. Dia ni memang rock kapak dengan gua. Eh, lagu tu rare tu. Okey, saya boleh nyanyi. Saya boleh main lagu tu. Okey. Insane Mister. And memang boleh boleh geng dengan gua. Sebab lagu tu lagu rare. Lagu rare. Jaga-jagakan petik-petik kepala anak aku. Ni kening siapa dia petik? Kening biara. Okey, share ramai-ramai semua. Kena akhir ni. Ya. Ya. Eh, ni Ki mana ni? Ha, Ki mana? Cepatlah. Ki biasa aku kat sini. Kalau Ki kau sini. Jap tengok mami dia nyanyi. Okey. Haruskah aku terus merayu padamu? Kau ada bagi ubat-ubat gegat ke apa tak ada tadi? Yang terindah tu nyanyi. Tu ayah lah nyanyi. Ayah nyanyi untuk kita orang. Kita nak your version. Okay, ready? Okay, okay, okay. Okay, so, dah, dah. Okay, dah. Ha, ngak, ngak. Dek, ngak. Dia buat tak tahu je dah. Mat. Dua, tiga. Yang terindah ku pintakan di dalam doamu yang ter... Ya doamu. Bila tercipta cinta padamu, setia di jiwaku, setia di hatiku, kaulah yang terindah. Okey dah, tu je. Terima kasih. Aceh sambung. Aceh sambung, yang terindah. Yang terindah ku pintakan di dalam doaku. Yang terindah bila tercipta cinta padamu, setia di jiwaku, setia di hatiku, kaulah. Setia di hatiku, kaulah yang semua indah.
ya, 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 ya. Habis. Tak bangun lagi. Kau nak lagu apa? Hei. Dia. Aku daripada tadi je perhati je bini kau ni. Ending dia memang, hey, pitching ni kau. Aduh.